komputer. Okey dan kita mulakan dengan bacaan doa seperti biasa. A'udzu billahi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala ali wa sahbi ajma'in Allah maftah alaina hikmataka wa yashur alaina min khaza'in rahmatika ya arhamar rahimin يا فتاح يا عليم افتح قلوبنا فتوح العارفين ورزقنا فهم نبيين وإلهام الملائكة المقربين اللهم نور بكتابك أبصارنا واشرح به صدورنا واستعمل بأبداننا أبدانا وأطلق بي وقوي أجناننا واشرح بأفهامنا وقوي وقوبي عزامنا بحولك وقوتك Fa innahu la hawla wa quwata illa bika ya rahman rahimin Seperti biasa kita mulakan dengan mengucapkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu taala kita bercuti hari Sabtu dengan hari Ahad dan Allah telah mengaturkan kita memberikan kesihatan kepada kita melapangkan waktu kita untuk kita meneruskan usaha untuk mendekati Allah dengan memahami ayat-ayat Al-Quran iaitu percakapan Allah ya kalam Allah adalah sebenarnya perkataan dari Allah ya direct daripada Allah yang diturunkan melalui Jibril kepada nabi kita dan pada nabi kita sekarang Al-Quran ni dah sampai ya, kepada kita maknanya memang perkataan tu adalah uh, sah dia ada daripada Allah dan kita orang Islam ni sangat-sangat uh, bersyukur ya sangat-sangat beruntung kerana kita mendapat Panduan yang direct daripada Allah, ya, tidak seperti kaum kaum lain tu, dia banyak menggunakan akal pikiran, ya, mereka merasakan diri mereka hebat, ya, mereka mengeluarkan teori-teori, mengeluarkan garis panduan, mengikut hawa nafsu, ya, jadi banyak perkara yang uh, diaturkan di dunia ni oleh mereka-mereka yang menolak ketuhanan Allah mereka akan bertuhankan hawa nafsu jadi uh, pada mulanya kita akan tengok uh, banyak panduan-panduan uh, ni -panduan ini nampak macam hebat ni ya. Uh, tetapi sebenarnya akhirnya dia akan uh, membuat kerosakan di dunia sebab tu dalam al-baqarah tu Allah kata apa wa iza la tufsidu fil ard ya apabila dikatakan kepada mereka Janganlah kamu semua membuat kerosakan di bumi ni sebab bumi ni Allah yang punya. Kita ni manusia ni menumpang saja. Ya. So kita kena hormat Allah tau. Kena hormat Allah pertamanya kita kena terima dia sebagai roh kita. Ya. Sebagai Tuhan yang uh, mentadbir seluruh alam ni. Jadi kita kena uh, ikut perintahnya untuk mengikut perintahnya kita kena faham apa yang dia katakan kepada kita. Kalau kita tak faham kita tak uh, uh, tak mengetahui apa yang kita tidak melaksanakan juga bermakna kita menolak. Ya, kita menolak sama ada secara sengaja ataupun tidak sengaja. Sebab belajar ni adalah satu perbuatan yang kita boleh sengajakan. Kita boleh sengaja dan bila kita belajar kita fahamlah. Tetapi kalau kita mengelak daripada belajar untuk memahami maknanya kita juga mengambil uh, tindakan untuk menolak arahan-arahan ya, Allah dan panduan Allah. Jadi bila kita tidak mengambil arahan daripada Allah, panduan Allah kita akan juga ter, terjebak dengan menggunakan panduan daripada hawa nafsu kita. Ya, itu sangat bahaya. Sebab hawa nafsu ni adalah mainan syaitan. Syaitan memang dah berjanji dengan Allah untuk menyesatkan kita ya. Sampai hari akhirat tu. Dia tidak akan lepaskan kita. Ya, daripada kanan, daripada tepi, daripada kiri, ya, belakang. Dia akan dah janji dengan Allah dalam Quran tu. Dia nak sesatkan kita. Ah, ha, jadi kita kena uh, apa ni, sentiasa sedar. Kadang-kadang ya, Uh, kita berat saja nak belajar Quran ada saja alasan ya? Uh, sebab itu itu agenda syaitan lah ya, itu strategi dia ya, so kalau kita lemah uh, dan kita tidak memahami kita, kita akan terjebak uh, ya? dan dalam ayat dalam Quran tu Allah kata ya, kita bersama dengan pengikut-pengikut syaitan dengan syaitan tu sama-sama Allah kan masukkan ke semuanya ke neraka jahanam ya kita tak mahu sampai ke situ jadi kita mesti ada ilmu nah ya, ilmu tu sebenarnya Tuhan dah bagi kata cuma kita nak belajar saja ya insyaallah okey saya teruskan kongsikan uh, screen seperti biasa dan uh, on the screen tu saya uh, buat uh, imbasan semula apa yang kita telah simpan di dalam uh, screenshot shot pagi pagi Jumaat ni ya. Nah, yang ni saya belum crop lagi. Ya, kalau nak cropkan dia boleh kita ambil kat atas tu ada edit mode tu. Lepas tu kita boleh crop yang mana belah-belah atas tu tak perlu tu kita aa, boleh ya cropkan sikit yang tepi ni pun kalau tak perlu kita cropkan dia. Crop tu mana kita bagi dia kemas sikitlah. tinggal yang perlu saja. save. Okay. So, apa yang kita telah uh, pelajari pagi Jumaat ialah uh, kama adalah uh, satu kalimah yang mengandungi dua komponen. Ya. Komponen K itu ditandakan dengan warna merah. Bahasa Inggeris dia dia ditandakan dengan P maknanya preposition. Ya. Preposition itu ialah uh, kata awalan. Ya. Kata awalan dan lebih khususnya dia adalah harfun jar ya so kita bantukan penangan di sini yang merah ni ialah kalimah harfun jar awalan ya uh, translation terjemahan yang digunakan diterjemahkan oleh Google ni kepada uh, penerangan P ni ialah imbuhan awalan ka ya cuma dia tak specify uh, Apakah jenis dia Kita masukkan sini Bantu dia Harpunjar ya. Harpunjar ialah Kata sendi Kemudian yang kedua tu Dia kata SUB tu ialah Subordinate Particle Ya Bahasa Melayu dia kata Hubungan Bawahan Ya So lebih tepat Kita dalam bahasa Melayu Kita terangkan dia sebagai Kata kaitan Ya atau kata hubung dua-dua ni boleh kaitan dengan hubung tu sama, ya dalam bahasa Arab dia isim mausul, ya isim mausul. Bila isim mausul mesti ada kait mengait hubung menghubung, ha, iaitu apa dia dia menghubungkan apakah cerita sebelum kama tu ya dengan apakah cerita selepasnya ah, itulah dipanggilkan kata kaitan dia akan mengaitkan maknanya cerita tadi tak apa tak habis lagi cerita dia dia ada kaitan dia iaitu sesuatu ya yang nak diceritakan ya selepas uh, cerita pertama tu dia menggunakan isim mausul ya iaitu ma ya so ya, yeah. jadi apakah kaitan dia ialah Uh, kaitan dia ialah wa iza lahum aminu tu ya so maknanya apa yang nak dikaitkan tu dipanggilkan mausul ya mausul uh, daripada tiga huruf akar dia asalnya ialah waw sad lam ya ejaan uh, jawi kepada mausul ni ialah mim waw sad waw lam mausulun maf'ulun ni kalau kita lihat uh, uh, acuan daripada template tu dia adalah menggunakan acuan maf'ulun maf'ulun tu isim maf'ul jadi dia sebenarnya uh, keseluruhan uh, perenggan ni ataupun kita panggil rangkaian-rangkaian kalimah ni ya adalah uh, bersifat maf'ulun dia adalah uh, objek nak dua dia adalah objek dalam bentuk isim maf'ul. Ya. Ay, maknanya penyataan. Ayat, apa ni, perenggan ayat ni menjadi penyataan isim mausul. Ha. Kemudian apa yang dia nak kaitkan dengan mausul ni, dia kaitkan dengan silah dia. So silah tu dipanggilkan hubungan ataupun kait, uh, apa, kaitan dia. So kaitan dia ialah Uh, mausul ni apa hal dia ialah Uh, uh, uh manannas, ya amanan uh, nama menceritakan uh, seperti apa amanannas uh, ya itu maksud dia silah kepada wa iza qilalahum aminu itu. jadi kita terus kepada uh, al-Quran kita menyambung kalimah seterusnya iaitu Uh, mana ya uh, mana okey so kalau tuan-tuan lihat sebenarnya eh uh, ni dah familiar sebab kita dah jumpa sebelum ni ya maklumat ni cuma sedikit saja perbezaannya ialah mim tu bari atas ya sebelum ni kita jumpa di mana ya kita jumpa kita tekan di sini klik untuk semua ni dia akan tunjukkan ayat tu iaitu kita jumpa dia di Nah, sekarang ni kita di sini ya. Kama amanah. kita jumpa dia di sini. Ha, jumpa ada alif mim nun ya nampak alif mim nun yang tu pun sama alif mim nun bermakna kalimah ni dengan kalimah ni adalah dibangunkan daripada tiga huruf akar yang sama ya tiga huruf akar yang sama jadi uh, kita terangkan secara ringkas dulu lepas tu kita akan buat pembentukan kalimah ni supaya tuan-tuan mengenal apakah beza di antara yang ini dan ini ya dia adalah daripada sumber yang sama iaitu tiga huruf akar yang sama dan kata dasar yang sama tetapi dia membina kalimah melalui kata terbitan yang berbeza kata terbitan dia berbeza apabila kata terbitan berbeza kita tahulah acuannya adalah acuan yang berbeza ya so nanti kita akan tunjukkan ya apakah acuan itu. ya kita mulakan dengan uh, menggunakan seperti biasa menggunakan uh, apa uh, okey sebelum tu kita kita cuba dapatkan maklumat ya dapatkan maklumat okey uh, sekarang ni daripada maklumat ni cuba tuan-tuan uh, apa ni kenalkan dia ya mengenalkan dia pertamanya ialah apa ni komponen dulu ya komponen okey berapa komponen yang ada di sini ha, siapa boleh jawab tu ya kita mulakan dengan komponen dulu lah Satu komponen tu saja satu komponen okey ya uh, jawab dia dua ya oh dua ha uh, dua komponen okey oh, satu komponen, komponen kata kerja kata kerja iaitu uh, mana tu sendiri ya kata komponen kata kerja ni kata kerja uh, fact loan fact loan madi. Nanti kita akan sambung ya uh, detail dia. Ya? Kita ambil dia senang-senang dulu. Kedua, uh, dia ada komponen yang tak nampak. Uh, ada komponen tak nampak. Uh, ya. Yeah? iaitu komponen apa? Fa'il. Ha, pelaku dia. Fa'il. Ha. Dia ada tu tapi dia tak nampak. Dia dia tersembunyi dipanggil ya. Fa'il ia uh, iaitu fa'il apa dia pelaku sebab bila kata kerja mesti ada pelaku sama ada dia zohirkan ataupun tidak saja hmm. ya yeah. sama ada dia dia zohir ataupun tidak saja ya yeah. so uh, pelaku ni kita panggilkan tersembunyi ya yeah? tersembunyi tersembunyi Uh, tetapi dalam konteks ni nanti kita akan tambahkan sebab uh, kenapa dia tersembunyi di sini sebab fa'il tu dinyatakan secara berasingan ya dan dan dinyatakan secara berasingan mana dia bukannya di dalam kalimah itu so dalam kalimah ni fa'ilnya tidak dinyatakan tapi fa'ilnya dinyatakan di mana selepas tu ha, jadi annasu hmm. tu sebenarnya adalah fa'il dia ya ha, jadi di dalam kita membuat uh, membuat uh, penerangan nanti kita akan buat dia sekali ya uh, Manana ni dengan kena sekali dengan annasu kalau tidak tadi dia tergantung ha uh, so mana fa'il dia annasu tu selepas ya dan anazun bila dia berasingan kita akan panggil dia Fa'il munfasil ya dia yang, yang berada secara uh, berasingan ya tapi untuk amana saja uh, ya kita boleh menerangkan dia sebagai uh, uh, komponen satu kata kerja fi'lun madhi nah bila fi'lun madhi mesti ada apa mesti ada uh, bilangan dia ataupun kita, bilangan dia di sini lah ya fa'il dia bilangan tu biasa merujukkan kepada fa'il ya hmm. uh, fa'il pelaku tersembunyi yang dinyatakan secara berasingan ya okey oh, doktor yang ini munfasil ke mustatir yang ini mutasil mustatir hmm. kan dalam kalau kita menerangkan amanah saja oh ha Mutasil ya. Tetapi bila kita nak menerang nanti Kita terang sekali dengan An-Nasu An-Nasu maknanya dalam amanah ni Kita tidak nampak lah itu dia nama kata sembunyi tu Nah, Tapi bila kita menerangkan Sebab tu saya kata Bila nak menerangkan Kena terangkan sekali dengan An-Nasu ni Jangan pisahkan So bila kita menerangkan dengan An-Nasu Barulah kita nampak yang Fa'ilnya di mana? Di sini so bila bila kita dah nampak fail tu tak payahlah nyatakan tersembunyi lagi. Sebab kita dah uh, kupaskan dua kalimah sekali. So tak perlu kita menyebut uh, fa'il tersembunyi tu ya. Okey ya. Uh, soalan tadi apa? Uh, Mufasir ke? Mu uh, mustatir. Mustatir, mu ha, mustatir jawazan. Dia berasib. Dia duduk dalam. Dia tersembunyi dan Uh, menghasilkan satu fa'il fa'il selepasnya okey dia uh, dalam kes ni kita tak sebut mutasil kita sebut tersembunyi dia apa Mus mustatir ustaz uh, ha mustatir uh, ah uh, mustatir lah uh. ah mustatir ah uh, fa'il mustatir ah yeah. mustatir ya dia apa ya uh, mustatir uh, tetap bila dengan An nacu nanti kita buat sekali dia mustatir ya yeah. Uh, lepas tu uh, dinyatakan selepas Bila dia nyatakan selepasnya tu Kita nama kita tak sebut lagi uh, Apa Mustatir Kita hanya sebut Dengan fa'il An-Nasu Yang Mumfasil uh. hmm. Itu kalau kita uh, Apa uh, Menerangkan dua-dua sekali ya. Sekarang ni kita tak dapat nak kata itu Sebab apa tak ada An-Nasu di sini Haa uh. So kita kena tahu konteks ya uh, perbincangan kita dalam konteks apa okey uh, apakah yang membantu kita nak mengatakan dia ni fa'lun madhi telah ha huh? <tuh> ah, betul okey ada dua clue lah satu telah <tuh> ha ya maknanya <tuh> dari, dari aspek masa dia ada bantu kita kat sini ya iaitu telah ha, maknanya dari segi masa perbuatan tu ter, sudah berlaku jadi itu uh, apa perbuatan hmm. PM kata kerjanya di sinilah dia pun kata beritahu kita kata kerja dia beri makna telah beriman maknanya perbuatan tu ialah uh, telah berlaku ya maknanya orang itu uh, telah beriman bila dia telah beriman tu maksud dia apa Ya, perbuatan dia uh, bersyahadah uh, dia sudah lakukan. Bermakna selepas pada tu dia sudah menjadi orang yang beriman lah. Ya. Uh, Okey, uh, lepas tu satu lagi ialah uh, tengok huruf non, ya. huruf non uh, barat atas non tu apa dia? Non adalah huruf ketiga. Suruh, apabila huruf ketiga tu mengambil barat atas, nah itulah satu salah satu daripada tanda yang boleh kita gunakan untuk apa uh, uh, mengatakan yang dia adalah fa'lun madhi tadi ya uh, fa'lun madhi ialah per, satu perbuatan yang telah pun uh, selesai berlaku okey so ini kita kalau nak boleh simpan dalam print screen kalau perlu kita guna so kita clearkan dulu Lepas tu kita akan uh, pergi kepada uh, korpusquran.com. Apakah cerita di sana? Ya. Elok tuan-tuan uh, tengok dua-dua sekali ya, Supaya kita dapat nah, maklumat yang lebih menyeluruh Al-Baqarah Al-Baqarah uh, Ayat ke-13 So sama juga kita pergi uh, amana ni tekan dia sekali lah ya untuk dapat fokus kepada dia saja. Yang ni dia senaraikan keseluruhan kalimah dalam tu dan berikan penerangan kepada setiap kalimah. So kita nak fokus kita tekan di situ supaya dia bagi gambaran kepada amana saja ya. Uh, untuk format korpus ni dia menggunakan alif uh, al hamzah qata sebagai huruf akar ya huruf akar tapi untuk uh, kita kita tidak menggunakan albah qata kita menggunakan uh, alif jadi huruf akar dia alif mim nun yang mana sebagaimana tuan-tuan lihat di sini tadi ialah alif mim nun ya tapi yang digital ni dia pergi sambung ya dia nak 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 memberi kata akar bukannya huruf akar tapi huruf maknanya kita pisahkanlah Haa dua-dua tu sebab tu kita kena tengok dua-dua tu Ya so daripada dua-dua tu Haa uh, dia akan membantu Dan dia ada terangkan juga di sini Haa sini pun ada dia Fa'il maldi. Kemudian Haa uh, dia kata ni Third person Masculine Singular Form for Perfect verb Penerangan kepada Yang ini nampak ya Haa uh, Bermakna sebab tu dia ada dua komponen tu Komponen walaupun Haa uh, apa uh, ni jenis dia ialah fa'il tapi dalam fa'il tu dia sudah ada komponen dia sekali iaitu komponen a uh, yang ni ya yeah. third person masculine singular ni ni pelaku dia ya yeah, pelaku dia so cuba kita melayukan dia uh, translate to malay 744 ya. Okey, uh, kata kerja sempurna. Sempurna tu maknanya apa? Uh, perfect. Perfect bermakna apa? seperfect perfect bukan makna uh, apa ya? Bukan maknanya uh, apa dia? Uh, sempurna ni maknanya dia apa? Setelah selesai. Ah telah selesai. Ah uh, telah selesai, ya. Uh, masculine ialah Uh, gender kepada pelaku dia Iaitu orang ketiga Ya, kalau kita nak tambah sikit sini Ialah kita masukkan dia sebagai Mana tag kita tadi Ya uh, Kata kerja iaitu fake loan Mabri Okay, dengan ya kita masukkan dengan komponen yang dengan fa'il dia fa'il orang ketiga, Iaitu ada bawah tu ada orang ketiga kita ambil Arab dia oh ibun oh ibun. Yang orang ketiga tu maksudnya ialah Orang -or ibun ya. dan ra ibun tu dia okey betul kan sebab ijaan kena betul kalau tidak ni nanti dia kena Apotropi dulu lepas tu kembali kasrah dia ialah ai ya. ra ibun. Okey. Ra'ib oh, semua fa'il tuan-tuan dan puan-puan bila nak menyatakan i'rab kepada fa'il tu uh, ialah yang marfu. I'rab kepada fa'il ya. Tetapi kata kerja tu sendiri ada ada i'rab dia. Ya. Yeah? Um, Okay, uh, so macam mana nak menerangkan uh, aerob kata kepada Fi'il Maldi? Ya kita kata dia sebab dia sebenarnya tidak ada aerob. Ya dia tidak ada marfunk, tidak ada mangsuk, tidak ada majazum. Ya uh, dia hanya diterangkan dengan sentiasa mengambil baris atas uh, huruf terakhir itu. Sentiasa mengambil baris atas. So, dalam Arab dia panggil mabni mabni ah dia sentiasa mabni dia tak berubah ya kalau dia berubah tu maknanya bukanlah dia mengambil baris yang berubah tu tidak dia mengambil baris berubah tu sebab keadaan, keadaan mana asal default dia adalah baris atas so kita katakan mabni bil arab ni Arab ya fathati maksud dia apa tu Uh, dengan baris atas uh, fathah ya bila ada bil tu dia akan jadi majrur jadilah bil fathati ah uh, tu cara nak menerangkan eh uh, irob ataupun status uh, komponen kata kerja dia ya kita komponen kata kerja jadi uh, tapi pada masa sama dia ada komponen fail dia Nah, komponen fa'il tu mengambil i'rab yang berbeza. Fa'il akan sentiasa mengambil i'rab yang marfu. Nah, sini dia tidak nyatakan. So kita kena bantu dia lah. Ya, kita bantu supaya penerangan tu akan lebih lebih kemas ya. Okey, uh, kata so, boleh masukkan maklum Ah, uh, betul. Ah, uh, dan kita kemaskan lagi ya. Ah, uh, komponen uh, kata kerja dia ada ciri-ciri dia pula ya. Yang pertamanya uh, dia boleh jadi maklum ataupun majhul. Ah ha, masukkan maklum. Maklum. Maklum tu apa maksud dia? Perbuatan yang dalam mode aktif. aktif ha, mode. Ha, ya, dalam mode aktif. Kemudian uh, apa lagi? Mudakar. Ah, muzakar. Muzakar tu masuk dalam mana? Ya, masukkan dalam komponen fa'il. dia. Ya. Ah, jadi fa'il roibun muzakar. Lepas tu ada lagi satu ialah bilangan dia. Mufrad. Ah, mufrad. Ya, mufrad. Okey ya, ini apabila kita menerangkan uh, mana sahaja ya ah ha, ingat ya ini kita sekarang sekarang ni kalimah yang kita nampak on the screen tu ah, mana saja tetapi bila kita menerang dalam konteks annasu tadi dia akan berubah dia akan berubah ya sebab dia dah ada komponen uh, fa'il yang sebenar dia ya jadi dia akan berubah Lepas tu yang cara yang terbaiknya ialah bila nak menerangkan uh, masukkan sekali fa'il dia ya. kalau tidak dia tergantung Ya, tapi ini kita cuma nak melihat amanah tu supaya tuan-tuan kenal amanah tu apa dia. Ya. Dulu kita jumpa aminu, ya aminu di bawah tu mim baris bawah. Sekarang ni mim baris atas. Itulah membezakan uh, satu dulu fi'il amar uh, tapi bila dia fi'il madhi dia mim tu baris atas. Ya. Dan kalau kita jamakkan kita tambah wa alif ziyadah di sini dia akan jadi amanu ya amanu yakni aminu sebab dia mengambil uh, keacuan yang berbeza dan kata terbitan yang berbeza ya okey uh, 7.50 kita boleh berhenti di sini dulu kita akan sambung besok ya ini kita simpan dulu dan besok kita akan dalam apa dalam Uh, perbahasan kita Atau perkongsian kita Kita gunakan leksi logos ni Ya yeah. uh, Ni dah boleh padang Kita dah simpan dekat Apa tadi Dekat uh, Dekat screenshot Itu kita boleh padangkan raw ini. So besok kita akan Buat sekali uh, Perbincangan tu Dengan Fa'in dia sekali Itu ya. cara yang Yang lebih baik ya. Iaitu kita Akan mulakan nanti Dengan uh, Mana Hamzah kotak baris atas dengan alif. Mi baris atas dengan nun. Juga baris atas. Lepas tu masukkan sekali. Uh, Fa'in dia. Anna tu ya. Besarkan sikit. Uh. Nun. Bertajrik baris atas. Lepas tu ikut dengan alif. Sin baris. Uh, uh, ya. Itu yang kita akan buat besok ya barulah kemas dia punya perbahasan dia ya. kalau tidak dia tergantung ya sebab kita hanya melihat uh, kalimah amanah saja dia mungkin tak tak tepat konteks dia ya amanan kalau amanah saja memang ada dia punya fa'il dia tapi fa'il dia mustatir tersembunyi kenapa dia tersembunyi sebab dalam ayat tu fa'il dia dia letakkan selepasnya Ha, jadi bila kita menerangkan amanan nasu, ya, tak ada lagi isu mustatir. Ya, so kita akan terus menerangkan dengan fa'ilnya an yang mumfasil. Ya, yang mumfasil. Ha, itu caranya insyaAllah. Okey, ada apa soalan sebelum kita tutup? Doktor macam mana tahu dia mufrad? Mufrad? Ha. Ha, dia tak ada ziyadah kalau kalau dia katakan dia ada uh, bila dia uh, madhi ya nak nak jadi jamakkan dia uh, okey kenapa jamak sebab uh, kis banyak jamak dengan mufrad ya jarang-jarang kita jumpa musannalah uh -huh. ya jadi waw alif ziyadah kalau dia tunjuk macam ni okey ha uh, itu maknanya uh, fa'il yang jamak sebab so, ini tidak ada eh, ya yeah. so kalau tak ada tu bermakna dia mufrad lah tu okey ha. jadi anas tu fraud lah kaisa anas tu ha jamak. Ya, jamak. Anas tu jamak. Anas tu jamak. Okey. Ha, so Anas tu jamak ke mufrad eh? Okey, jamak. Okay. Okay. nah nah tu jama' taksir kan ya jama' taksir ah <tuh> okey okey nah uh, okay itu kita akan bincangkan kenapa dia menggunakan uh, kata kerja yang mufrad hmm uh, itu ada aspek lain pula yang kita perlu kenal iaitu uh, ini dipanggilkan apa uh, ayat fa'alia jumlah fi'liyah. Jumlah fi'liyah. Ha, ah so semua jumlah fi'liyah dia akan menggunakan kata kerja yang mufrad. Ya, walaupun uh, apa fa'ilnya yang jamak. Ya. Ha. kalau kalau fa'il dia jamak dia tetap menggunakan uh, apa ni? a uh, fa'il uh, fa'lun uh, kata komponen kata kerja yang yang mufrad. Oh. Uh, apa contohnya? Ya dalam Quran banyak waqala allazina kafaru sebagai contoh kan ya. Waqala allazina kafaru. Kita tuliskan. Wa bari atas, qaw bari atas, lam bari atas. وقال ya. الذي Bari atas, zal, bari bawah dengan ya, mat diikuti dengan non bari atas. Ya. Ka faru, ka bari atas, fa bari atas, roh potong diikuti dengan, waw, mat dengan alif, Jadah Ha, ya eh, uh, uh, yang ni uh, fa'in dia uh, uh mufrad ke jamak? Jamak. Ya. Uh, alladzi nakafaru. Ah uh, alladzi nakafaru. Ha uh, ni lah fa'in ya. dia. Orang-orang ya. yang telah kufur kan ya? Uh, ya. orang kafir lah maknanya yang sunnah dia kata ya ini adalah uh, ramai. Ya. Ramai. Ada dua tanda ramai pertama mausul dia ada no itu menunjukkan ramai lah tu allazi maknanya untuk ramai orang-orang yang kalau okay. mufrad allazi ya kemudian hmm. wa alziadah ni menunjukkan jamak uh, ni komponen jamaknya kepada Kafaro jadi kafaru so confirm yang ni adalah fa'il yang yang jamak jamak <coughs> uh, jamak uh, jamak so bila jamak tapi a uh, bank loan multi komponen kata kerjanya masih tetap ya mufrad dia guna gaya itu uh, tata cara lah orang kata format uh, apa ni jumlah fa'liyah jumlah fa'liyah tu bermakna apa dimulakan dengan komponen kata kerja barulah uh, pelaku dia uh, ya itulah yang maksudkan uh, jumlah fa'liyah Okey, sadaqallahul azim insyaAllah kita akan sambung besok ya, untuk mengupahkan terus uh, amanah nasu tu uh, dalam satu uh, dia menjadi sudah menjadi satu komponen fi'il madhi tu. Ya, amanah nasu tu dia dah jadi jadi komponen. Komponen kata kerja amanah, komponen fa'il dia ialah an insyaAllah ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ارحمنا القرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل <applause> يا